Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menafikan wujud ugutan dan desakan supaya beliau dipecat sebagai naib Presiden UMNO sekiranya tidak menunaikan permintaan parti untuk membubarkan parlimen secepat mungkin. Aset rizab rasmi Malaysia berjumlah $109.18 bilion Amerika pada akhir Julai 2022 berdasarkan format Special Data Dissemination Standard Tabung Keuangan Antarabangsa. Bank Negara dalam satu kenyataan berkata aset mata wang asing lain pula berjumlah $5.3 juta. Tiga lelaki orang asli mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kuantan atas pertuduhan merogol seorang gadis bawah umur pada 20 Ogos lepas. Mengikut kertas pertuduhan, Rosli Bakar, Helmat dan Murad Ahmad secara bersama dituduh melakukan rogol berkumpulan ke atas mangsa yang berusia 14 tahun, 4 bulan.